Assalamualaikum. Kita akan belajar membina pengatur jalan berpandukan carta alir. Jangan lupa sebelum kita mulakan, yang biasa murid-murid perlulah menaip UR berikut. Dan jangan lupa klik new project untuk kita mulakan projek yang baru. Hari ini kita akan buat dua projek. Projek pertama kita akan buat projek cahaya. Ikuti langkah-langkah yang cikgu sediakan ini. Yang pertama, klik blok basic dan tarik forever sekali. Yang kedua, klik blok loops dan tarik repeat 4 times sekali juga. Seterusnya, klik blok basic semula dan tarik blok show LED sebanyak 2 kali. Pada blok show LED, klikkan pada petak, buatkan bentuk wajah smiley face dan juga sad face. Seperti yang cikgu tunjukkan di skrin sekarang. Baiklah, yang kedua kita akan buat projek bunyi dan kita akan memberi bunyi kepada projek kita tadi. Langkah-langkahnya seperti berikut. Yang pertama, klik blok music dan tarik play melodi sekali. Murid-murid boleh pilih melodi atau guna melodi yang tersedia ikut kreativiti ya. Jangan lupa selepas itu letakkan show di bawah blok show LED tau, jangan lupa. Seperti yang cikgu tunjukkan pada skrin ini. Dah siap? Boleh download. Hantarkan tugasan anda di Telegram dalam bentuk video pendek yang telah di-download. Murid-murid boleh rakam sahaja. Selamat mencuba. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.